Anak kalau anak tak ni nanti nanti tak kuasa dia terbalik ya, dah lupa lah. Habis handphone. Cabut kunci, cabut kunci. Okay, buat, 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 buat. Balance korang.
Seram lah, tau tak tengok. Keluar! Buat breaking news! Rupanya... Hati-hati tu! Hati-hati tu buat tak berapa tu, tak berapa tu! Kena kena, kena dia. Tak tahu dia masuk lepen tu. Ha? Dia parking kat lepenan tu. Tahan, nak order. Takkanlah dia. Sangka.